Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi untuk semua sahabat pendengar Ikim. Alhamdulillah kita telah pun masuk untuk Zoom Tadabur. Bersama dengan rakan pendengar tak lain tak bukan. Kita bersama dengan Ustaz Syari Abdul Rahman di hujung talian saat ini. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh kepada puan hayati. Terima kasih ustaz sudi bersama sekali lagi dengan rancangan-rancangan pendengar IKIM untuk uh, rancangan tadabbur dan hari ini ustaz akan bawakan kita untuk sama-sama bertadabbur surah al-ikhlas. Ustaz kata kita ada akronim. Kalau sebelum ni Anas ada akronim, al-falaq ada akronimnya dan kali kali ni ikhlas juga ada akronimnya. Mungkin awal-awal ni kita berikan mukadimah terlebih dahulu ustaz silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin Al-Qa'il Qul huwa Allahu ahad Allahu samad Lam yalid wa lam yulad Wa lam lahu kufwan ahad Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam dialah Allah yang Maha Esa. Allah tempat meminta segala-galanya. Allah tidak mempunyai anak dan tidak pula diperanakkan dan tidak ada sesuatu pun yang setara dengan Allah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa jahada fillahi haqqa jihadi. Terima kasih pada seluruh para penonton, para pendengar setia IKIM FM juga kepada penerbit Puan Yati dan pada hari ini ya alhamdulillah hari Jumaat yang diberkati kita akan uh, melihat ada beberapa manfaat daripada membaca surah yang antara paling pendek di dalam Al-Quran tetapi paling penting yang nak disampaikan oleh Al-Quran. tuan sekalian, surah Al-Ikhlas merupakan surah yang diturunkan sebelum hijrah dan mudah-mudahan apabila kita membaca dan menghafal surah ini sekurang-kurangnya ada enam manfaat kita nak cuba dapat ya eh? insyaallah. Yang pertama, ya Iman yang asli, barang siapa membaca surah Al-Ikhlas, dia sedang meraih iman yang solid, yang original. Uh, Seolah-olah imannya diperbaharui bila dia membaca dan menghayati surah Al-Ikhlas. Kalau kita beli barang pun, kita nak elaklah barang second hand kan Puan Yeti, kita nak barang yang baru keluar daripada kilang. Ya, kalau kereta original, dan kalau kereta kalau beg tangan tu kita nak yang paling paling fresh keluar daripada kilang dan anak yang baru lahir, insya Allah sempurna tiada sebarang masalah kesihatan. Ini kelebihan ia barang fresh. Sama juga dengan susu yang diperah daripada lembu, susu yang fresh yang baru keluar daripada kilang uh, susu yang baru keluar daripada perut uh, lembu. Itu namanya khalasa, susu yang benar-benar ikhlas. Asli. Jadi asal usul perkataan ikhlas ni adalah sesuatu yang tulen yang tidak bercampur aduk dengan sebarang kotoran. Jadi sesiapa yang menghayati surah al-ikhlas sebenarnya sedang memperbaharui imannya sehingga imannya tidak akan bercampur aduk dengan penyakit-penyakit hati penyakit-penyakit itu seperti uh, ragu kepada kekuasaan Tuhan. Ya. Yeah. Contoh ya, yeah, pandemik yang uh, semakin merisaukan kita. COVID-19 yang semakin meresahkan semua pihak. Tetapi orang yang membaca surah Al-Ikhlas dia akan faham. Ini adalah ujian yang Allah nak tingkatkan kebergantungan kepada Allah. As-Samad. Nama Allah As-Samad itu. Jadi ini cara melihat orang beriman dia tidak memandang pandemik hanya sekadar uh, satu bentuk uh, penyakit yang tersebar yang memerlukan kepada SOP dia melihat uh, pandemik ini sebagai peluang untuk lebih meningkatkan kedekatan kepada Allah dia memperbaharui imannya ya yeah. bila kes meningkat sahaja diumumkan meningkat lagi naudzubillah tapi kalau itu faktanya bismillahirrahmanirrahim qul wallahu ahad allahus samad dia nak meningkatkan kebergantungan dia tu point yatim okey hmm. itu yang pertama yang kedua, uh, bila kita baca surah al-ikhlas, ya, kita akan belajar K, kesempurnaan sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Al-Quran ni sangat hebat, ya, rakan-rakan uh, pendengar, penonton. Quran guna ayat yang singkat-singkat je, ya. Empat ayat je, dua baris je Al-Quran tu. Tetapi sudah cukup untuk menerangkan tentang siapa Tuhanmu. Surah Al-Ikhlas ni dia duduk dekat hujung Quran. Semua tahu. Ya, perkataan Allah yang paling terakhir dalam Quran memang surah Al-Ikhlas. Lepas surah Al-Ikhlas, anda tak jumpa dah perkataan Allah pada surah Al-Falaq. Anda dah tak jumpa dah perkataan Allah pada surah An-Nas. Anda jumpa Rab tetapi anda dah tak jumpa Allah. Ini menandakan sebaik-baik mati adalah mati yang berkesudahan dengan Allah, Allah, Allah dan biarlah mudah-mudahan kita mati dengan surah al-ikhlas. Amin. Tuan-puan sekalian, ya. Surah al-ikhlas ini dengan ayat yang ringkas ya seperti perkataan Ahad. Dia sudah cukup untuk menunjukkan kesempurnaan Allah Taala. Apa makna sempurna? Allah ini Esa. Apa makna Esa? Allah tidak berbahagi-bahagi. Allah ini tunggal, Allah ini wahid, Allah ini esa. Sebab bila bila sesuatu dibahagi-bahagikan, itu tandanya apa? Puan Yati diikimkan ada tak pembahagian tugas? Ada. Ada Puan Yati uh, segmen tertentu, DGP-an segmen tertentu. Uh, setiap orang ada pembahagian, pembahagian tugas. Betul. Kenapa nak kena bahagi? Sebab kalau ada buat seorang-seorang, ha. kalau buat seorang-seorang nanti terserlah kelemahan. Tetapi Tuhan tidak begitu. Tuhan tidak perlu membahagi-bahagikan tugas. Wow. Allah Ta'ala itu zat yang esa ya, yang tidak perlu membahagi-bahagikan tugasannya kepada makhluk. Tidak sama sekali. Kata Allah Ya Rahambu Ya Hamka dalam tafsir Al-Azhar Pembahagian itu menandakan kelemahan. Ya, setiap yang dibahagi ada kuasa yang terbatas. Contoh ya, Uh, kerajaan negeri ada ada keterbatasan kerajaan persekutuan ada keterbatasan kan bila nak agih-agih vaksin ni kan dia ada keterbatasan tak semua benda boleh dilakukan oleh kerajaan negeri sebagaimana kerajaan persekutuan pun perlu faham bidang kuasa kerajaan negeri don dia tak boleh nak buat benda-benda yang parlimen boleh buat jadi setiap wilayah ada keterbatasan Allah azza wajalla tidak terbatas Allah itu tidak berbahagi-bahagi. Tuhan yang sebenar tidak sebagaimana dalam fikiran orang-orang yang tidak beriman. Kononnya Tuhan ini 360 berhala kat Mekah tu. Masa Nabi tawan Mekah ada 360 berhala. Nak katanya manusia ni kalau tak ada agama ni dia akan kata kalau sakit jumpa Tuhan ni. Kalau nak cantik jumpa Tuhan ni. Kalau nak anak kena Tuhan ni. Eh tidak. Agama kita ni ajar dengan mudah sahaja. Tuhan yang Esa kepadanya segala kuasa. Bukannya kuasa itu dibahagi-bahagikan kerana pembahagian itu tanda kelemahan. Itu yang kedua. Huruf K. Kita pergi pada H pula. Bila kita baca surah Al-Ikhlas, ya, kita akan dapat hakikat pergantungan yang mutlak kepada Allah. Apa makna pergantungan kepada Allah? Tuan-tuan sekalian, di dalam surah Al-Ikhlas ada nama Allah As-Samad. Ya, susah nak jumpa anak-anak muda nama Samad ni. Abdul Samad ni itu biasanya nama orang tua kita. Pak cik mak cik. Jadi ayah ibu yang mendengar ni kembalikan semula nama-nama yang indah ya kepada anak-anak kita seperti Abdul Samad ya Abdul Samad. As-Samad ni artinya tempat pergantungan makhluk kepadanya sedangkan dia tidak memerlukan kepada makhluk sama sekali. Menarik sebab bila kita tengok surah Al-Ikhlas ni kita kaitkan dengan segmen-segmen sebelum ni. Segmen sebelum ni berbicara tentang musuh. Tetapi surah Al-Ikhlas berbicara tentang kubu pertahanan. Saya bagi metafora uh, sebab kita tengah semangat kemenangan di Gaza kan. Bila kita berjaya untuk mempertahankan diri, maknanya kita ada kubu pertahanan. Siapa musuh kita? Zionis. Surah Al-Ikhlas, kubu pertahanan. Alhamdulillah, kita dapat perlindungan dan pergantungan yang kuat. Tidak boleh diapa-apakan oleh musuh. Ini adalah kubu pertahanan. Surah Al-Ikhlas adalah kubu pertahanan. Tetapi siapa musuh kita? Musuh kita adalah surah Al-Falaq beritahu keburukan daripada luar dan surah An-Nas beritahu keburukan syaitan daripada daripada dalam. Jadi cantik Allah Taala susun tu. Allah Taala susun, ya. Kalau dalam metafora lain dalam suasana pandemik kita ni, uh, musuh kita adalah COVID-19 tetapi macam mana nak mempertahankan diri nak melindungi diri kita ikut SOP kita pakai pelitup muka itu cara kita melindungi diri maka Allah adalah kubu pertahanan kita Allah adalah tempat pergantungan kita daripada siapa daripada siapa daripada keburukan luaran dan keburukan dalaman keburukan luaran kulauzu birabil falak Kul a'udzu birabbin nas adalah untuk keburukan dalaman cantik Allah Taala susun untuk kita faham hakikat pergantungan kepada nama As-Samad. Jadi di musim-musim pandemik ni jangan kita lupa nak sebut nama As-Samad, As-Samad, As-Samad kerana itu antara nama Allah yang sangat besar. Ya, fungsinya di musim-musim semua orang tercari-cari vaksin, tercari-cari solusilah kepada masalah kesihatan dan masalah ekonomi dan seumpama dengannya. Okey, seterusnya. Ada masalah lagi ke Puan Yati? Ada Ustaz, ada Ustaz. Silakan. Ada cantik, cantik. Alhamdulillah. Okey, yang keempat, bila kita baca surah Al-Ikhlas, kita akan faham satu perkara. L. L ni luas kerajaan Allah. Maha luas kerajaan Allah. Sehingga bukan sekadar tak ada sempadan. Bahkan masa pun tak boleh jadi sempadan. Apa maksudnya tu? Maksudnya Allah Ta'ala ini berkuasa tanpa permulaan. Sebab seseorang mula berkuasa maknanya sebelum tarikh dia bermula berkuasa, dia tidak berkuasa. Macam contoh Puan Yati di Ikim. Ada tarikh mula bekerja, mula memperolehi kuasa. Tetapi sebelum daripada tarikh berkatan Puan Yati dah berapa tahun di Ikim? Saya rasa sudah 10 atau 15. Berapa tahun Puan Yati? 14. 14 tahun Allahu Akbar lama. Jadi, 15 tahun sebelum Puan Yati berada di IKIM, Puan Yati tidak ada sebarang kekuasaan kepada IKIM. Tidak ada sebarang kekuatan kepada IKIM. Itulah sifat saya, itulah sifat Puan Yati, itulah sifat kita semua. Di mana kita pernah ada satu masa di mana kita belum bersedia untuk meraih sebarang kuasa. Tetapi Allah Taala tidak ada tarikh mula berkuasa. Kerana apabila seseorang itu berkata ini tarikh saya mula memerintah, maknanya sebelumnya dia belum bersedia untuk memerintah. Dia barangkali kanak-kanak. Dia barangkali belum lahir. Dan kerajaan Allah juga tidak ada tarikh tamat. Tarikh bersara tak ada. Kita ada tarikh bersara sebab apa? Itu adalah tanda kita lemah. Kita kembali seperti bayi. Di mana kita tidak setangkas dulu kerja-kerja kita barangkali sudah tidak produktif. Maka bila Allah subhanahu wa ta'ala sebut lam yalid, Allah tidak melahirkan. Maknanya Allah tidak berhajat kepada anak yang yang mewarisi tahta kerajaan sebab dah bersara. Dah tak ada berapa tenaga. Eh tidak, Allah tidak begitu. Dan Allah tidak dilahirkan, Allah tidak diperanakkan. Maknanya apa? Allah tak ada masa di mana dia mewarisi kuasa dari orang tua. Tak ada. Allah tidak ada satu waktu di mana masih lagi kanak-kanak perlu merangkak, tak boleh diberikan sebarang beban ma'ad Allah. Jadi Allah Ta'ala punya kekuasaan pemerintahan tidak ada batasan masa. Allah Ta'ala azali kekal abadi begitu dengan sifat yang maha berkuasa. Ini cantik makna lam yalid walau belum. Allah tidak melahirkan makna Allah tidak berhajat kepada anak sebagaimana Allah tidak dilahirkan Allah tidak berhajat kepada ayah mak. Itu yang keempat. Kemudian yang kelima uh, sudi-sudilah conteng-conteng ruangan komentar Facebook tu dengan akronim ni ya kepada yang mendengar ya jangan lupa untuk uh, ingat sebab tu saya akronimkan nak mudah ingatlah. Ya. Kita sekarang berada pada manfaat yang kelima. Manfaat yang kelima. Iaitulah huruf A. Dalam surah Al-Ikhlas, ada A. Asma' Allah Al-A'zam. Ha, ada triple A kat situ tu. Asma' adalah nama-nama. Asma' Allah Al-A'zam. Dalam bahasa Melayunya bermaksud di dalam surah Al-Ikhlas ini ada nama-nama Allah yang agung-agung belaka. Ahad, nama Allah yang agung. As-Samad, nama Allah yang agung. Hatta Allah itu sendiri nama Allah yang agung. Nabi SAW pernah bersabda, ya, daripada Buraidah radhiyallahu anhu, dia berkata, Ya, pernah dia masuk ke dalam masjid, Nabi ada bersama, Nabi pegang tangan baginda. Lalu, tiba-tiba seorang lelaki berdoa di hadapan mereka berdua. Dan dalam doa tersebut, lelaki berkenaan membaca surah Al-Ikhlas semasa berdoa. Ya, Allahumma inni as'aluka bi'annaka antallahu al-wahidul ahad as samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam memegang tangan Buraidah tadi berkata kepada Buraidah sahabat Nabi tadi, sesungguhnya lelaki ini telah berdoa dan nama-nama Allah yang agung. Maka apabila dia meminta apa tidak, dan tidak, dan dan apa-apa yang dia doa Allah akan mustajabkan. Subhanallah. Ini menunjukkan pada surah Al-Ikhlas adanya nama-nama Allah yang kalau kita baca surah Al-Ikhlas sebelum kita memulakan doa atau semasa kita berdoa. Semasa kita berdoa, kita baca surah Al-Ikhlas. Maka Nabi memberikan jaminan ia adalah doa yang akan diperkenankan Tuhan. Kadang-kadang kita lupa sunnah Nabi ini ya kita tercari-cari kaedah-kaedah supaya doa mustajab sedangkan kaedah yang nabi cakap kita lupa. Jadi ini antara surah yang menjadi uh, sebab pintu langit terbuka tuan-puan. Bila kita sakit di musim-musim musibah ini, ya berdoalah dengan nama-nama Allah yang ada di dalam surah Al-Ikhlas. Itu yang kelima. Ya. Dan yang terakhir, eh sekejap je dah sampai yang keenam dah. <laughs> S es ya syurga sesiapa yang membaca surah al-ikhlas dan menghayatinya mencintainya dia dia boleh masuk ke syurga dengan surah yang paling pendek di dalam al-Quran subhanallah Islam bukan agama yang membebankan umatnya kalau nak masuk syurga kamu kena boleh hafaz surah al-baqarah ah habislah kita kalau macam tu tetapi inilah agama yang dengan surah Al-Ikhlas kau dapat tempat dalam syurga. Subhanallah. Sungguh agama ini memudahkan. Ia bukan soal kuantiti. Ia adalah kualiti penghayatan. Ceritanya adalah seperti berikut. Puan Yati dan seluruh yang mendengar, yang menonton. Satu hadis yang sahih daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Ada seorang sahabat Nabi ini. Ya, dia adalah dia adalah seorang lelaki daripada Ansar. Hujan lebat di tempat saya, saya harap, saya harap line okey. Ya. Beliau menjadi imam di Masjid Kuba, selalu jadi imam. Para sahabat suka sangat dia jadi imam. Tetapi apabila dia kerap jadi imam, ada satu masalah berlaku. Apa dia? Dia akan membaca surah Al-Fatihah. Yalah, itu biasalah. Baca surah Al-Fatihah, ya, semayang subuh, semayang fardu maghrib, semayang fardu isyak, baca jahar. Dan lepas dia baca surah Al-Fatihah, dia akan baca Al-Ikhlas. Setiap rakaat. Subhanallah. Dan dia akan baca surah-surah lain. Kita baca surah Al-Fatihah lah yang wajib. And then bacalah surah mana-mana. Tetapi lelaki ansar ini, dia mewajibkan ke atas dirinya bukan setakat Fatihah, tetapi surah Al-Ikhlas. Jadi, para sahabat kurang senang lalu selotok dengan dia. Apa cerita ni? Tak pernah Nabi buat ni. <laughs> Lalu, sahabat imam berkenaan respon. Wahai sahabat-sahabat, kalau kalian tak suka dengan saya baca surah Al-Ikhlas, saya akan tinggalkan kalian. Kalau kalian nak saya terus jadi imam, biarkan saya dengan sifat saya membaca surah Al-Ikhlas. Para sahabat suka dia jadi imam. Para sahabat tak ada pilihan. Sebab memang para sahabat suka kat dia. Lalu diaju kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi berkata kepada lelaki berkenaan. Lelaki berkenaan dipanggil bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi bertanya, "Apa yang menghalangmu untuk mengikuti pandangan sahabat-sahabatmu?" Apa yang menghalangmu daripada mendengar pandangan sahabat-sahabatmu. Apa pandangan sahabat-sahabat Nabi? Iaitulah Al-Fatihah cukup. Kemudian bacalah mana-mana surah. Tak payah baca Al-Ikhlas. Ataupun baca Al-Ikhlas dan tak payah baca dah mana-mana surah. Kenapa dibebankan dengan Al-Ikhlas lagi? Surah-surah lain lagi? So apa yang menyebabkan kamu terhalang untuk ikut pandangan sahabat-sahabat aku? Lalu lelaki imam berkenaan respon, ya, yeah, Ya Rasulullah, inni uhibbuha. Wahai Rasulullah, aku cintakan surah Al-Ikhlas. Aku cintakan surah Al-Ikhlas. Cinta adalah perkataan yang mudah disebut di mulut tetapi ia soal hati tuan-tuan. Terus terang pada diri masing-masing. Cinta ketidak surah Al-Ikhlas. Cinta ada tanda Antara tanda-tandanya adalah tidak berpisah daripadanya. Memahaminya, merasakan kehadirannya adalah kekuatan diri kita. Umpama Bilal bin Rabah yang ketika dibantai dipukul oleh Umayyah tuannya yang keluar daripada mulutnya adalah Ahadun Ahad, Ahadun Ahad yang menjadi sebahagian daripada surah Al-Ikhlas. Cinta ni ada tanda jadi rasulullah berkata kepada lelaki berkenaan inna hubbaha adkhalaka aljannah kerana kecintaanmu kepada surah al-ikhlas engkau mendapat tempat di syurga tuan puan nabi sendiri memberitahu lelaki itu tadi mendapat tempat di syurga Adakah ada perkhabaran yang lebih benar daripada perkhabaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kita tak confirm ke syurga. Lelaki berkenaan telah disahkan tempatnya di syurga dengan hanya surah yang paling pendek di dalam al-Quran. Jadi tuan-tuan, cintailah surah ini kerana di dalamnya terkandung ya kekuatan seseorang untuk uh, meraih kekuatan pergantungan kepada Allah. Jangan lupa surah ini Nabi bersabda sepertiga Al-Quran. Sepertiga Al-Quran ada dalam surah Al-Ikhlas. Maknanya apa? Al-Quran menyampaikan tiga perkara. Aqidah, ibadah dan akhlak. Aqidah, ibadah dan akhlak. Dan surah Al-Ikhlas cover di mana? Aqidah. Jadi belajarlah aqidah dengan tadabur surah Al-Ikhlas. Sangat pendek tetapi syarat dengan falsafah ketuhanan yang sebenar dan tujuan kita hidup juga terletak di dalam surah ini ya mudah-mudahan dengan surah al-ikhlas hidup kita menjadi bahagia ya sebagaimana generasi terdahulu yang dididik oleh Allah dengan surah al-ikhlas itulah saja uh, poniti kita Insyaallah insyaallah semoga-moga kita ni semua dapat ikhlas seperti mana surah al-ikhlas Ustaz kan putih hmm. macam susu awal-awal susu lembu itu sendiri masyaallah dan saya teringat Ustaz ada antara perkongsian Ustaz Muhadir Haji Jol satu masa dahulu dia kata lazimkan diri kita membaca surah al-ikhlas paling kurang 200 kali sehari Masya-Allah subhanallah Masya Allah, mungkin subhanallah subhanallah masya-Allah kita pada hujung dah ustaz untuk pertemuan kita pada kali ini dan dengan pengajian tadabur surah al-ikhlas mungkin ustaz boleh berikan sedikit kesimpulan untuk perkongsian kita ustaz enam manfaat daripada membaca surah al-ikhlas I K H L A S i adalah iman yang asli perbaharui iman anda dengan menghayati surah al-ikhlas ya kalau tak boleh 200 kali sekali pun tak apa ya yang termampu yang termampu k adalah kesempurnaan sifat Allah ya dengan hanya perkataan ahad maka fahamlah kita Allah bukan makhluk yang perlu membahagi-bahagikan tugas kemudian h hakikat pergantungan dengan Allah adalah dengan menghayati makna as-somat kepadanya kita berharap segala kekuatan bukan daripada makhluk L adalah luasnya kerajaan Allah. Allah tidak mewarisi kekuasaan daripada sesiapa. Sebagaimana Allah tidak perlu mewariskan kerajaan kepada sesiapa. A. Adanya asma Allah yang dengannya seseorang akan dimustajabkan doa. Dan S adalah syurga kepada mereka yang bersahabat yang mencintai surah ini. Tuan-puan sekalian, surah Al-Ikhlas adalah dasar perjuangan kita. Dan dasar perjuangan rakan-rakan kita di Palestin. Kita telah diberikan Allah ya kemenangan alhamdulillah ke atas Zionis, ya kita diumumkan mendapat kemenangan pada jam 7 pagi tadi. Ya gencatan senjata Israel akhirnya mengaku kalah pada kekuatan uh, Palestin dan Brigad Qassamnya, ya dan kita telah diberitahu, ya uh, pertembungan ini telah sampai kepada satu titik mereka mahu berhenti. Jadi semua ini perlu melorong kita kepada surah Al-Ikhlas supaya kita kena ingat pertembungan kita dengan Zionis bukan pertembungan Palestin Israel. Ia adalah pertembungan akidah. Mereka tidak percaya kepada Allah dan hari pembalasan sedangkan kita percaya pada Allah dan hari pembalasan. Ini sebab kita bertembung. Dan selain daripada itu adalah sebab-sebab yang kedua. Jadi kerana sebab kita beriman dan mereka kafir, Allah beri kita kemenangan kita kena kenang, kita kena ingat sebab itu. Ya jangan kita lalai. Kerana kita mengakui Allah itu maha gagah. Rakan-rakan kita di Gaza mengakui Allah tempat pergantungan ketika hospital dibedil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Maka dengan kekuatan itu, ya Allah mudah-mudahan kekalkan kebangangan inilah. Itulah Amin. serba sedikit celoteh saya Puan uh, Yati. Masya Allah tak celoteh Ustaz Tapi ni sama-sama belajar <laughs> Mentadabur Al-Quran Mungkin um, kita semua lah Allah cetuskan Allah lahirkan rasa bercinta Rasa cinta kepada Surah Al-Ikhlas ini Untuk teguhkan akidah kita masing-masing Insya Allah Terima kasih banyak Ustaz Bertemu lagi minggu depan Insya, Assalamualaikum. insya Allah Assalamualaikum Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh